Okey, ramai yang tak tahu sepupu Paris Hilton ada kacukan Indonesia. Wanita cantik yang dimaksudkan, Farrah Brittany, 28 tahun. Farrah ialah anak Kyle Richard yang merupakan adik kepada ibu Paris Hilton. Kerjaya Farrah sedikit berbeza dengan sepupunya Paris yang mana dia lebih berminat kepada bidang hartanah. Ibunya mula dikenali ramai menerusi drama bersiri popular Real Housewives. Kyle bercerai dengan Guraish Al-Jufri ketika Farrah berusia 2 tahun.